nak belajar gitar ni dia kena ada step. 1, 2, 3, 4, 5 daripada senang sampai susah. Selalunya benda ni orang tak jumpa. Benda ni kena cari guru. Dia tak boleh belajar sendiri. Nak pandai-pandai, cari buku apa nak belajar semua memang tak akan jumpa lah. Saya akan terangkan bagaimana cara-cara permulaan untuk bermain gitar, iaitu cara-cara bermain chord, ya. Memang simple saja, 4 chord. Tetapi apa yang saya tunjukkan itu simple. Nak buat, nak mahirkan tu memang memakan masa. Bukan sekadar boleh dapat sehari dua kan. Nampak senang, tapi cuba buat dulu. Down, down, up, down, up, down, down, up, down, up. Lagi sekali. Okey, saya Asmadi, guru gitar yang akan mengajar korang cara-cara untuk bermain gitar. Dah lebih kurang kursus tu ikut lebih kurang 2-3 minggu baru nampak kesan dia. Sebab kita nak kena tahu jari semua ni, jari-jari ni semua ni nak kena kasih keras tu. Dia tak boleh, mesti jadi sakit juga lah mula ni kan, orang yang tak pernah lagi pegang gitar. So dia kena ada jumpa guru dulu, dia bincang apa semua. Lepas tu kena tahu step by step apa permulaan dia, apa kena ada, apa starting dia, mula-mula nak kena belajar apa. Benda macam tu lah. Lepas tu, step by step tu kena perlahan-lahan ikut sampai berjaya. Saya lulusan daripada UITM, Diploma Seni Muzik dan juga Ijazah Sarjana Muda Muzik Seni Persembahan UITM. Saya start main gitar sebenarnya sejak umur 15 tadi. Dah tahu sikit lama-lama kan. Dia jadi macam dia makin tahu, makin nak tahu apa itu muzik. Okey, temui saya Asmadi, gitar instructor anda di Planet Mahir, Gedung Ilmu Online. Ya. Yeah.